Hai, assalamualaikum. Hai, hai, hai. Okey, hari ni kita nak buat smoky eyes. Hai, Selina. Hai, gelak siapa weh hangpa? Kita dah siap pakai base. So, sekarang kita tengah buat video sebenarnya. Tapi, kita sambil-sambil video, sambil-sambil kita buat live lah, kan? Macam ni, Nisa pakai foundation dari Waalaikumsalam. Hai. Hai Selina. Hai. Hai Nor. Thank you for share. Thank you Ampa. Hai. Okay. So, ni kita tengah pakai foundation. Untuk malam ni, kita pakai foundation dari Shah's Foundation. Shah's. Tak ada kan, tak ada tengok kat live. Hai, salam. Hai, hai Ika. Hai, Syutan. Hai, Muhammad Al-Syukri. Turun. Mia. Jangan bagi mama cakap. Kalau nak main tipu tu. Okay, so ni kita pakai foundation dari Shah's Foundation. Shah's. Rindu lah make up kenangan. Haha. Yo. Rindu juga weh. Lama lah tak make up dengan aku lah. Okay, kita dah siap pakai foundation. Masuk jugalah. Hai, tak siap lagi pun dah letup sensor. Thank you Syaira. Hai, hai Nur Aniza. Hai Nur Azira Sidik. Waalaikumsalam. Hai Ampa. Hai, jangan lupa share live kami. Cik, wah. Okay, tolong share. Tak nak ambil shading. Okay, so now kita nak pakai shading Bobbi Brown. Yang ni kot Chestnut. No. Mia, hello nak buat apa? Hello nak buat apa? Kita ikut mama ambil dulu telefon tu. Okay. Hai Ampa. Hai. So malam ni kita live make up orang, make up adik Nisa. Kamu tak live make up dia. Okay. So kita blend shading dulu. Tu tak lah. Macam sini eh. Patui.
Okay, kita kasi smooth kan dia punya shading. Hai Fina, hai. Hai Ampa, hai. Hai Fika, Nur Shizrin, Syahada. Siapa dia? Kawan sekolah. Cik kawan sekolah. Kawan kolej. Thank you Syahira. Thank you for share. Kita buka lagu lah. Kami tak ada nak sembang. Nur Shizrin. Ibu pun. Tapi kena blok lah. Mana aku pula? Teman-teman, nampuhan ke? Teman-teman 60-an gitu. Hai Ampa, look apa ni ke? Hari ni kami nak buat look. Hai Afa, SPKB. Ha? SPKB. Hai sis. Look, hari ni Suzana, hari ni kena buat smoky eyes glitter. Smoky, smoky, pearl smoky brown glittery. Ni masalah cukup marah. Shading tu. Hai Kak Anissa, first time tengok live ke. Thank you Cahaya Anissa. Wah, thank you so much sebab sudi tengok live kami. Okay, so now kita nak pakai concealer. Concealer untuk kontorkan shading ni. Okay lah, no. Lagu yang zaman-zaman, lagu yang selalu diperdebuh. Tanya look aku lah.
Look apa? Tiara. Hari ni kita nak buat look smoky eyes glittery. Jom, jom, jom. Ha, mari kita buat makeup smoky eyes. Okay, malam ni kita buat smoky glitter. Hai, hai hampa. Hai, assalamualaikum. Okay, yang mana tengok live, okay, jangan lupa share, share, share. Okay, so malam ni kita nak buat smoky glitter. So, untuk smoky glitter, kita pakai cream blush yang colour dia agak orange deep. Cream blush ni, seperti dekat MAC. So, dia banyak kot. Tapi yang saya ambil yang colour orange ni. Yang ni limited dia. Limited ni dah lama ni. Fresh Coral. Ini kita letak sikit je dekat hidung. Okay? Jangan letak banyak. Just nice-nice saja. So, nak bagi dia punya colour hidung tu nampak fresh. Tu kat dagu. Okay, lepas tu kita nak pakai powder. So, untuk powder, Kak Insa akan pakai Nafura. Translucer powder Nafura. Yang ni Lumiere Loss Powder. Okay, so dia tak ada colour. Dia one colour. Dia sesuai dengan semua jenis colour kulit. Okay. So, yang ni kita letak je dekat bawah mata dia dulu. Sebelum kita letak tu, macam biasalah kita dab, dab, dab dulu. Letak dulu. Kita set dulu powder dekat dia punya condition dekat bawah mata. Kawasan yang mudah ceki, mudah nampak crack. So kita letak dulu kat sini. Okay. Okay. Dah. Tengok bawah. Okay, so baru kita set dekat kawasan lain. Hai, hai Ada. Thank you. Hai Ali Love. Ali Love. Hai. Hai. Hai hampa, thank you for watching. Ha, hampa jangan lupa share, share, share. Detox kita letak powder keseluruhan. Okay, ini kita pakai Lumiere Powder dari Nafura. Memang powder dia sangat ringan, sangat best lah. Okay, soft gila. Kau model macam Kak Nisa. Haa lah adik Kak Nisa ni. Haa model dari dulu sampai law ni. Haa dari mula-mula buat makeup sampai law lah dia duduk jadi model. Model Kak Nisa je lah. Kak Nisa menang pertandingan dulu pun dari dia juga. Tak rati, tak rati catwalk pun dapat nombor satu eh. Okay. So kita ambil brush powder. Hai, hai Darius. Thank you Darius. Hai. Hai, ah, Aries masuk tu. Thank you so much. Jadi Aries sudi masuk live Kak Insa.
buka lah. What? Tak tahu. Nah. Lagu 90-an, 80-an. Thank you Adam. Nanti make up Abang Anik pula. Abang suruh. Gebunya. Ha, mula-mula memang kena gebu dulu. Okay. Lepas tu kita kita shadekan dengan shading. Oh. Ini dia tu. Terus kita gebu-gebukan dulu. Nak make up Abang Anik noh. Abang Anik. Ish, payah nak make up dia ni. Okay, so kita dah pun nak letak shading. Thank you, thank you Ampah for share. So, kita pakai Benefit. Itu letak shading untuk tone down kan color gebu-gebu tadi kan. Belajar yang kena sajam. Jom. Lagu syok. Ha, lagu syok weh. Bosan kan? Kami nak cakap pun tak dan. Ha, so kami buka lagu lah untuk hampa. Ha, terimalah lagu dari kami. UK. Korea lah. Eh, dia kau lagu tu? Korea lah di kau pergi. Thank you, Darius. Thank you, Shah. Kita tone down kan dengan shading powder pula, okay? So, tadi dah gebu kan dengan powder. So, kita tone down kan dengan shading powder. So, dia akan nampak sekatar lah. Ha, nampaklah kawasan highlight, kawasan shading, kawasan tone-tone dia, okey? Love Lovies. Allah. Lagu-lagu kecewa je tu. Ha, lagu kecewa tu lah. Kalau pakai lagu yang sekarang ni, takut kena block live ni. Ha, so, kita bohong lagu yang kecewa-kecewa. Thank you Adha. Alah ni base biasa je ni Adha. Yang ni base Kak Nisa pakai Shaz Foundation. So untuk malam ni kita pakai Shaz Foundation. Getos. Hidung dia tinggi dah weh. Terpacak weh. Okay, so sekarang ni Kak Nisa akan pakaikan
Kita akan buat kening dulu. So sebelum kita buat kening, kita conceal dulu dia punya kening, okay? Wah, thank you hampa. Thank you for watching. Lama tak tengok live Kak Nisa. Kak Nisa tak buat live sangat lah di Airy sebab Paul busy. Lepas tu kan Kak Nisa tak ada semangat nak buat live sekarang ni. Ha, so Kak Nisa, kata apa kita nak ambil semangat balik tu pelan-pelan, okay? So kita lipat sikit gerung dalam tu. Apa yang kita nak buat kening. Ha, gitu. Okay, so ni Kak Nisa nak letak concealer dulu. Cantiklah dah siap set. Ha, kan? Ha, kita kalau boleh set tu supaya kita tak, bila kita sentuh dia, dia tak ganggu, dia tak lekat bekas. Ha, kan? Sebab tu dia kena gebu sikit. Nanti My Penang singgahlah sini, insyaAllah. Ha, nak pergi Penang tak tahu bila dia Aries no. Lah ni COVID duk naik pelan naik lagi. Ha, jadi pening lah kita nak. Nak buat kerja pun pening. Kuih-kuih menambah pula. Apa? COVID ni. Ingatkan dah nak clear, dah nak elok semua kan? Rupanya lagi naik. Pening kita nak. Hari ni naik banyak pula tu ke? Adik tak buat live ke malam ni adik Aries? Okay, ni cara Kak Nisa make up orang lah. So Kak Nisa make up memang teliti sikit lah. Nak kata teliti tu taklah teliti sangat tapi lama. Kak Nisa memang make up base Kak Nisa lambat lah. Tak sama macam orang lain. Jadi macam kurang-kurang lah pula kan. Sebab Kak Nisa jenis tak puas hati. Kalau Kak Nisa tengok Kak Nisa tak puas hati, Kak Nisa pun takkan puas hati lah. Walaupun customer tu puas hati, tapi Kak Nisa rasa macam Kak Nisa sendiri yang tak puas hati. So Kak Nisa nak benda tu kita sendiri yang puas hati. Dan customer lagi double-double puas hati. Hai Adawiyah. Hai. Nice work. Thank you. Hai Muhammad Adhab. PKP ni susah nak kerja. Betul. Comel model. Ui ha. Model. Cuti sekolah je kak kan. Ha, itulah. Cuti sekolah. Lepas tu PKP ni pula. Dia jadi macam tersekat lah kan. Kita nak buat apa semua. Susah. Ha, macam kak pula kelas kak di Shah Alam. Dah bulan 4 hari tu postpone. Sampai lah tak boleh nak sambung lagi. Pening lah kita kan. Tapi kan bulan 10 ni banyak jugalah job. Tapi orang cakap pun kita beringat lah. Takut juga kan. Sebab Kedah pula pelan naik ni. 98 orang weh hari ni. Tapi katanya kluster tembok. Tembok tu kluster banduan. Lepas tu, Jill yang jaga Jill tu pun semua positif pula tu. Aduh, sepening. Ini bukan yang jaga Jill. Ayah jaga Jill tu 3 positif. Yang lain, 487 banduan tu semua positif. Adik Nisa ni dia mandu sikit tau. Dia dari dulu sampai lah, apa tak boleh kecam lah. Memang dia malu. Kalau apa tengok live kami dari dulu, memang dia malu. Dia segan. Dia kata dia segan. Oh, tak rakam pula ni. Itulah kata start. Concealer Nafura dek. Nude concealer yang ikut 23. Kau pun concealer ni yang sangat best. Yang cover. Yang orang kata pun cepat kering. Lepas tu cover dia tak nampak. Tak nampak berat lah. Kan? Tu tak lukis lagi kening tu. Kening dah cantik tak lukis pun. Ya, kening tak lukis lagi weh. Nampak? Sekejap kita tambah sikit je kat belakang. Sebab Kak Nisa, sekarang ni kita light-light kan saja. Kalau nak terang sangat pun, tengok pada jenis makeup. Okay. Lepas tu Kak Nisa nak pergi belah sana pula. Nak pun concealer belah sana. Nak lantah dia dalam belakang ni. Hello. Tak lupa nanti ke? Aku nak lalu kat depan juga. Okay. Lawanya clean je.
Nine and cepat kering. Ya, clean je. Concealer dia sangat cepat kering. Okay. Kita tak rasa berat. Kita tak rasa dia... Dia padu sangat. Dia terlalu over sangat. Itulah concealer Naufura. Okay, Nisa sebenarnya ni Nisa pakai base semua dari Naufura tau. Dia punya... Dia punya skincare. Dia punya apa? Toner. Dia punya serum. Dia punya moisturizer. Semuanya dari Naufura. Okay. Ada orang dia tak suka pakai concealer ni. Cakapnya katanya cepat kering dan tinggal bekas. Punya kesan. Okay, kalau tak mau cepat kering, kena cepat-cepat dab. Kita kena cepat dab macam tu. Supaya dia tak tinggal bekas. Tak nampak bekas garisan. Tak nampak bekas kita letak tu. Kalau kita nak, kalau kita lambat dab, dia memang confirm-confirm akan tinggalkan bekas. Kening kakak tak lukis hitam. Hitam elok ha. Kening kami semua jenis lebat-lebat macam ni. Tapi kening dia lagi lebat lagi kat muka. Kening jenis lebat-lebat ni. Okay. Kening memang super-super lebat. Ni muka macam abang ni ha. Lembut je setuhan kak. Kemas. Thank you ada Allah. Biasa je kat Nisa Ampau ni. Mai pulak dah. Anak betuah korang ni. Mana adik Nisa kan lawa cermin senyap je. Ya adik Nisa dia memang senyap. Weh apa? Dari dulu buat live dia kerja kena kecam je. Orang cakap dia sombong lah. Orang cakap dia tak mau senyum lah. Lepas orang cakap buat lawa lah. Semua orang cakap kat dia. Tapi buat tak tahu je. Ini Taizah ni. Dia tak mau cakap banyak. Dia memang jenis senyap. Totally senyap yang susah lah nak bercakap. Serius muka dia. Ya, serius. Memang serius. Dari dulu. Hai, Nursery. Dia segan tau. Dia ada abang dah jadi. Weh, malunya. Weh, segannya. Nak buat live. Weh, malunya. Dia cakap itu. Nak buat macam mana. Okay. Lepas tu kita nak lukis kening dia. So nak lukis kening macam biasa kan saya akan guna anti ultimate brow gel. Brow gel. Susah sebut brow ni sebab apa? Lagi ada orang komen kata sebut pun tak betul. Macam tu. Sebenarnya kita saja nak sebut lain daripada yang lain. Okay, so brush kalau guna brush lain-lain kita just guna kalau contoh brush baru kita kena macam ni. Kita kena kepitkan dia dengan jari kita supaya dia padat dia apa? Dia tajam. So bila tajam senanglah kita nak lukis kening. Umur berapa model? Umur 20. Okay. So ni Nisa punya anti ultimate brow gel. So macam tu. Okay. So kita ambil color. Sikit je kita ambil dia. Kita ambil sikit saja. Okay, kita lukis. Okay, kita ikut je dekat bingkai yang kita dah buat concealer tadi. Nampak tak? Bentuk kening tu. Itu ya.
gambar. Kita letak bingkai dia dulu. Lepas tu kita warnakan kat bahagian dalam. Okay, yang kat depan ni kita just softkan warna dia. Softkan, softkan tapi warnakan ke semua bahagian. Okay, so kita nak bagi tajam, nak bagi tak comot kat bahagian bawah. Kita kena naikkan brush macam ni. Okay, brush yang kita pegang ni kena naik ke atas. Okay, lepas tu kita ambil sikit lagi. Then kita nak naikkan dia ke atas. Sebenarnya pula umur. Tapi kami kahwin dah, umur 19 anak seorang. Jodoh awal tak apa. Okey, ni kita tolak dia naik atas macam tu. Nanti kan ada anak, jadi cakap ni seorang kata, "Ya anak ke ni? Ingat kan adik ha cerita." Kan ni siapa kau awal ke umur 20? Galak awal orang kata. Thank you Alila. Okay, so yang ni kita letak, kita guna brush concealer kosong tadi. Brush concealer ni kita tak payah letak eyebrow, kita tak payah letak concealer lain. Okay, kita just guna bekas-bekas tadi saja. Kita just nak tarik je. Nak bagi sama eyebrow. Dia malu lah weh. Aku suka baca komen benda malu ni macam mana ni. Dia tak confident lah. Oh my god. Memang tak ada lawa buat Kening Sifu ni. Allah, thank you Daris. Adik Aris ni Kening lawa tau. Kan suka Kening adik Aris. Mana ada ha? Ada ha? Mana ada ha? Tadi Kening kat Nisa gam tak? Tak gam pun. Concealer je. Confirm malam ni dia kecil. Tepi je kaki. Okay, sat kami nak lari masuk pi. Ha, lah getus. Awak tu. Saja dah kita duduk main tu. Sakit sangat kau? Boleh lah. No, no, no. Balik apa? Engkau lah, Muhammad. Okay, so, sebelah lagi kita nak lukis Kening. Mak, Mia Syed, Mia Tara Arisa mana? Mia Tara Arisa? Come, come. Okay, kita lukis dekat dia punya bingkai bawah dulu. Lepas tu, lukis bingkai atas dia pula. Overlah dek. Okey, lepas tu kita warnakan kat bahagian dalam Kening. Ni ya, yang tadi konflik tu dah buah lamakan ke tak? Buah tak? Masuk ini ni. Belum tepuk eh. Ui. Dia kena ni dengan brush je. Okay, pegang. Okay. Dulu kalau tengok TikTok rajin ada video makeup kau. Ya ke? Sekarang kat Insta jangan upload lah video kat TikTok. Upload pun kadang-kadang tak best. Dia jadi macam dia tak semeriah dulu. Okay, so Kening dah siap. Kita nak buat mata pula. Kan? So mata dia,
Hari ni kita nak buat smoky tau. Sekejap yang saya adjust sikit. Nak beri tajam kat Nisa. Kalau kening tak tajam, bukan kat Nisa. No. Nisa memang kena kening. Memang very very tajam. Kalau tak tajam, cicak tak jatuh, mati. Bukan kat Nisa. Gitu. Remak orang kata kan. Kak cuba nyanyi. Alahai. Kak pula yang kena nyanyi ni. Gena sotau ni. Okay, so now kita nak guna anti-ultimate brow gel juga. Kita nak nak letak dekat dia punya mata. Okay. So, ni adalah anti-ultimate brow gel. So, kita nak letak dekat dia punya kawasan kelopak mata. Kau tak henti nyanyi lampu. Suara kau tak sedap. Okay, so kita ambil dengan brush, pencil brush. Okay, so kita letak dekat dia punya kelopak. Ni kita nak buat smoky kan. Ni orang kata base makeup, base eyeshadow. Kita gunakan eyebrow gel sebagai base eyeshadow. Tak susah pun. Just kita letakkan macam tu and then kita blendkan. Kita letak je keliling kelopak. Okay, lepas tu kita guna jari dia. Kita guna jari untuk dia nampak semua kat belah hujung color yang kita letak tu. Dia suruh dekat sikit. Nak dekat ke? Okay, dekat tak? Lepas tu kita dah letak eyebrow dekat situ supaya dia nampak color eyeshadow kat situ kan. Tapi kita bukan nak guna dia sebagai eyeshadow. Kita just letak dia sebagai color base untuk eyeshadow. Okay. Untuk melekatkan lagi eyeshadow tu. Hai Zawiya. Hai, thank you for watching. Okay, so now malam ni kita nak guna palette ni lah pula. Palette Natasha Denona ni. Okay, so yang ni memang best item. So, kita akan guna color orange ni. Kita tengok bawah. Okay, sebelum tu kan. Kalau kita tak mau dia comot dekat bawah, kita just letakkan powder. Letak sebelah dulu. Okay, sebab kita nak buat sebelah-sebelah. Okay, kita letak je kat sini. Color orange tadi. Okay, macam ni kita tak ada buat teknik gam ke apa ke. Kita boleh blend. Boleh blendkan macam tu. Thank you Adha. Ni kami buat makeup ni. Macam kat apa kita dah tak tahu nak buat look apa tau. So macam kat Nisa pula. Kat Nisa tak done lah sangat. Sekarang ni memang sangat-sangat busy. So kat Nisa pun kena slow-slow. Slow-slow belajar. Slow-slow improvekan apa yang tak kena. Macam tu. Okay, saya buka tengok mata. Okay, so then kita ambil pencil brush. Pencil brush tadi pitok tang mana. Nak try lah nanti letak brow gel. Ya, kena try. Must try. Sebab apa? Brow gel ni dia sangat-sangat bawah. Okay. Sebab dia, orang cakap apa, colour dia sangat pigment. And then dia melekat pun elok. Eyeshadow pun melekat cantik colour. Sama juga macam Kak Nisa selalu pakai pensel jambu eyeshadow. Jadi tak ogilah sebab kita boleh buat kening and then boleh buat mata.
Okey, letak dia pelan-pelan macam tu supaya colour melekat cantik. Kita letak dulu colour coklat ni bagi dia terang dulu. Then, baru kita letak ke dalam. Kita letak dulu keliling air kelopak. Gitu. Okey, lepas tu ambil balik dia punya brush. Brush blending. Yang kecil tau. Memang Kak Insa suka guna brush blending yang kecil berbanding yang besar. Yang besar punya brush blending Kak Insa akan guna sebagai highlight punya brush. Okey, lepas tu Kak Insa akan guna jari je. Okay, letak eyeshadow colour coklat gelap tadi dekat situ juga. And then nak lagi gelap, kita just ambil balik eyeshadow tadi. Okay. Makeup apa ni? Smokey eyes. Smokey eyes glittery. Okey. Lepas tu, nak pakai apa? Nak pakai concealer ke? Kita nak pakai glitter. Okey, so untuk next step kita pakai glitter. So yang ni glitter, Nisa punya glitter. Okey, untuk malam ni kita akan pakai cocoa brown. So dia ada banyak coat. So malam ni kita pakai colour chocolate, colour cocoa brown. Okey. So untuk colour cocoa brown ni, colour paling hot glitter yang Nisa selalu buat smoky eyes. Okey. Kita ambil dia macam tu. Kita kena press dia. Press. Baru dia melekat lah. Okay. Press dia baru dia melekat macam tu. Kalau kita dab. Dab saja macam tu dia tak melekat. Okay. So dia kita kena press. Look smoky eyes. Yes. Smoky eyes. Smoky eyes glittery. So kita letak cocoa brown punya colour. Okay, tak payah letak gam. Okay, masa letak pun kita kena press dia. Press. Sampai dia melekat. Press, tarik sikit. Macam mana kita pakai pigment eyeshadow. So, macam tu lah kita kena pakai glitter ni. Okay. Okay, kat belah atas ni kita just letak light-light je. Yang bekas lekat dekat tangan kita saja. Okay, ni orang panggil smoky eyes glittery. Nampak je, sekejap masuk mata. Okay, nampak tak? Dia punya letupan tu. Macam mana? Akak jual lagi tak? Ada. Glitter memang ada. Okay, so kita letak colour coklat tadi. Love lah tengok palette. Itulah, banyak yang nak beli tanya ada tak sekali dengan palette. Tak ada, kan Nisa tak ada je palette apa. Palette pun beli asing tu. So kalau nak, just glitter je satu-satu colour. Just boleh beli glitter. Dulu memang ada je palette. Dulu memang Kak Nisa memang buat palette. Tapi tak larat lah yang nak buat sebab tangan yang saya dah tak boleh nak potong-potong. Nak kena potong kot-kot tau. Guna gaji lah bagai.
So memang saya tak boleh dah nak buat benda tu. Ha, kan? Sebab apa orang cakap tangan tak kuat. Ha, semua benda suka kita buat sendiri dulu, pelik. Patutlah ada baju mahal kan, pelik. Ha, sebab dia macam tu lah. Suka dah sebab kos dia, sebab apa tenaga. Dah tu. Akiah telefon dekat atas tu. Okey, kita dah siap tu. Okey, so kita buang lebihan glitter yang tumpah. Ha, betul betul betul. Lah Shopee boleh, dekat Sephora boleh. Macam Kak Nisa orang nak tanya beli kat mana. Kak Nisa kata, "Ish, kalau boleh pergi cari personal shop ataupun yang jual kosmetik. Kadang-kadang dia orang ada juga jual glitter tu. Ada juga jual palette." Okey. Z palette ni palette yang kosong. Satu kali RM23 je. Apa? Tapi Kak Insya memang buat promo. Beli tiga RM54. Tak termasuk pos. Gitu. Okay, so bila dia dah melekat elok, buatlah lagu mana pun, dia takkan tinggal kulit. Maksud dia, cara pakai tu kena cantik. Kan? Okay, so now kita dah siap pakai glitter. Kita nak pakai eyeliner. So eyeliner, Kak Insya pakai Maybelline. So Maybelline ni Hyper Sharp boleh, yang baru tu pun boleh. Hai. Ui, mampus. Ui, tengok Acu makeup pun nak marah ke? Itu kenapa? Kena tutup benda ni. Oh, tutup tengah telefon. Tak lagi dia punggah tu. Okay, so now kita nak pakai. Ya, yeah, 3 pieces RM54. Model sekali imbas. Sekali imbas macam Wani yang cerita. Oi, kembang cuba-cuba. Lagi tu. Okay, so now kita nak pakai glitter. Nak pakai eyeliner. Hai, Mama Ashukri tu kan. Tengok bawah, tengok bawah. Okay, kita pakai eyeliner dari Maybelline. Okay, tu dia punya eyeliner, kita bagi wing sikit. Wing gitu. Cantiknya, waktu dia berglitter, ya. Macam mana nak beli, ampun terus WhatsApp kat Insta 0174880688. Nanti lepas live habis apa semua, baru kami balas, no? Okay, so now kita nak pakai eyelash dari Naniki. Mama ada. Kita nak layer tau. Dia punya eyelash ni kita layer dengan Kod Serabut Wave dengan Kod Neutral. Okay, so kita layer Kod Serabut Wave dengan Kod Neutral. Okay, now kita layerkan dulu. Mana dia punya glues. Oh, mampus. Dah timbal. Ha? Okay. Sorry ya. Ada iklan. Okay, bagi Kak Nisa kan. Kak Nisa suka glitter. Kak Nisa suka pakai glitter untuk nampak lebih cantik. Bagi Kak Nisa lah. Bagi orang lain,
Tak tahulah lagu mana. Tapi bagi kami, bila pakai glitter, dia lagi naik seraya. Ini lagu apa? Okey, kat sini nak pakai lashes, dia ada tweezer dia tau. So, tweezer dari Nanikis juga. Tweezer ni senang sangat kalau kata untuk beginner nak pakai lashes. Ni kita ambil lashes dari Nanikis. Ini Code Natural. Code Natural pun berterabak dah. Okey, so kita pakai dulu Code Natural. Yang ni memang signature Kak Nisa lah. Kalau kata orang tanya, Kak Nisa makeup, kalau paling top orang request kat Kris dengan smoky glitter brown ni. Glitter Coco, yang ni Code Coco Brown. Lagu tu. Okay, ni glue pula. Kita pakai glue dari Nanikis. Okay, so glue dari Nanikis. Kita dah letak dekat eyelash. So, dia kena tengok bawah. Alamak. Okay. Dia lagi senang bila kita guna. Okay, lepas tu kita pakai satu layer lagi. Kod serabut. Weh, glitter tu tak jatuh dah kah? Dah lekat elok kah? Ya, glitter tak jatuh saat tengah bawah. Glitter memang tak jatuh. So, Kak Nisa tengok kuat-kuat pun tak keluar. Okay, so dia sangat-sangat. Bila kita cakap pakai tu lah, macam Kak Nisa cakap tadi. Bila kita press, kita kena swipe. Swipe press. Maksud dia press dab. Swipe dab. Swipe, lepas tu kita dab. Swipe, lepas tu kita dab. Okay. Bila kita swipe dan kita dab, dia akan lagi licin lah dekat kawasan kulit. Okay, so ni kita letak glue dekat lashes satu lagi kot serabut weh. Okay. Glue dari Nanikis juga. Okay. Tokoh hijau kita letak serabut ni dekat atas dia. Dan dia tak kering lagi. So dia tak ada tengah atas lagi. Nanti glitter tu lekat dekat jar pula. Okay, so glitter dah melekat elok dan lashes pun dah lekat elok. Nampak? Itulah cara-cara kita nak pakai glitter. Cara-cara kita nak buat. Macam mana nak buat glitter tu jadi nampak lebih cantik kan? So, hampa thank you so much for watching hampa nak. Kami pun tak ada nak tengok dah komen ni. So, sekarang kita nak letak dekat bawah mata dia pula eyeshadow. So, kita ambil eyeshadow. Gelap ni. Kita letak kat hujung. Okay, lepas tu kita ambil brush yang ni sikit. Ini dekat lebih. Okay, kita ambil color coklat. Okay, so dah sebelah dah siap. Okay, so now kita nak tengok sebelah lagi.
Macam mata dia macam kat Insya lah. Ha, ha, adik kakak. Weh. Kenapa kau? Okey. Pedih dia makan tu. Okey, so kita nak pakai eyebrow gel. Kita nak guna brush yang satu lagi tadi, pencil brush. Okey, kita ambil pencil brush. Okey, so kita letak powder sebelah. Buang powder yang letak kita letak dekat sini tadi. Kita buang je. Okey, letak color eyebrow tadi dekat mata. Dekat kelopak mata macam tu. Dan kita tutup. Lepas tu jangan lupa nak guna jari untuk dab-dab dia. Adik kat Nisa umur apa? Umur 20 apa? Ni adik bongsu. Okey. Lepas tu guna je jari. Alright. Lepas tu kita ambil blending brush. Mana eh? Blending brush. Oi. Okay, ni blending brush. Kita nak blend color orange dulu. Okey, kita ambil color coklat yang light sikit. And then lepas tu kita ambil color orange. Mia. Nisa, nanti save lah ni. So, boleh tengok. Mata sekarang dah tak tahan ngantuk. Okay, okay. Nisa akan save. Nisa akan share balik vlog ni. Okay, ambil color coklat. Dark coklat. Okay, macam biasa kita dab macam tu. Okay, kita blendkan ya. Okay, yang ni kita boleh letak full. Full color coklat. Okay, letak je full. Okay, ambil color coklat light, letak dekat atas color coklat yang kita buat garisan tadi. Kita akan buat garisan lah antara barisan yang ke atas dan bawah. Ni untuk kita blendkan dia. Okay, ini kita dab dulu. Mother.
Mama ada. Mama ada. Okay, so now kita nak pakai glitter. Okay, cara pakai glitter. Senang je. Okay, nampak? Okay, kita kena tekan dan tarik. Baru dia lekat. Aduh, nak pusing tangan sakit. Kalau kita dab macam tu, dia lekat macam tu je. Dia lekat macam tu je. So, beza lah. Ni yang kita press swipe. Yang ni kita dab saja. Sangat berbeza. Yang ni kita swipe dan yang ni kita press swipe. Press swipe. Okay, baru dia lekat colour. Okay, so cara dia nak pakai. Okay, salam lagi. Okay. Letak macam tu. Masa kita letak tu, kita kena ada effect press. Press. Nampak? Tu letup bila pakai glitter, okay? Kalau kita tak pakai glitter tadi, nampak gelap, kusam je mata kita, kan? Pakai glitter, ya Robby, cantik nak mampus. Mati-mati. Ingat-ingat, ish, lawanya makeup ni. Boleh tak gitu? Perasan, kan? Sebenarnya cantik, weh. Cantik pakai glitter. Kan Nisa memang suka pakai glitter. Tapi kat dia sebenarnya tak suka pakai glitter. Malah. Okay, Kak Nisa kan ambil, letak. Ambil, letak. Sebab Kak Nisa nak dia padat. Glitter tu nampak padat, nampak full dekat mata. So nampaklah cantik meriah mata dia. Walaupun coklat. So dia nampak smoky, nampak mahainya makeup ni. Cik mahai dah sangat. Memang mahai pun, makeup memang mahai. Okay. Tak ada makeup yang murah. Sebab harga barang pun dah mahai. Harga kita duduk diri pun dah mahai, kan? Betul tak, Abang? Betul tak? Gini makeup. Nampak tak? Bila kita letak full, dia nampak macam tu. So nice sangat, kan? Meriah mata, kan? Meriah apa? Kan selalu nak meriah lagi tu. Okay, lepas tu kita ambil balik color coklat tadi. Untuk kita dabkan dekat kawasan keliling glitter. Okay, dabkan macam tu. Letak ke kawasan depan, naikkan ke atas. Okay. Sebab kita kalau lagi gelap, lagi cantik tau. Keliling mata tu lagi gelap, lagi cantik. Okay, letak pula dekat atas dia. Tengok, Kak Nisa tak pakai bright, tak pakai sponge pun. So, Kak Nisa letak biasa je. Tak lekat pun kat tangan. Okay. Base tu penting. Maksud Kak Nisa, kita kena jaga base makeup. Supaya tak ada bawah. Okay, supaya apa dia lebih tahan lasak. Okay. Bagi Kak Nisa, bila base tahan lasak, perbuatlah lagu mana pun, dia akan okay. Okay, lepas tu, sisa-sisa yang fall in tu, just buangkan. Dia fall in sikit je. Kalau kita pandai pakai, dia fall in dia sikit sangat. Dia takkan fall in banyak. So, cara pakai dia kena press dan dab. Press wide. Press dab. Press wide. Macam itulah maksudnya. Okay, so dah siap dah. So now, kita nak pakai eyeliner. Cantiknya. Kan? Kak Nisa memang suka look macam ni. Okay, saya tengok bawah. Okay, so kita ambil dari hujung dulu. Kita nak buat wing dia dari hujung. Okay? So, bila kita tarik dari hujung, baru jadi wing dia. Dia kena mata tengok bawah, baru nak jadi wing tu. Wing. Bukan wing awi lah. Okay, saya tengok bawah. Okay. Lepas tu, Kak Nisa akan letak lashes. Lashes. Okay. So, kita letak lashes ni. Lashes Zainal Nikish. Lashes kot natural. Neutral. Natural. Neutral. Okay. So, neutral. Macam mana nak buat kalau makeup Photoshop dah? Kita sentuh bawah mata tak lekat jari. Kita sentuh. Kat bawah mata tak lekat jari. Tengok tak tu. Cukup okey je weh. Biskut. Mungkin kena lebihkan powder dekat situ.
Tapi kena tengok juga powder. Ini powder, kita tak boleh pakai powder yang sebarangan. Tak boleh pakai... Kalau lo, dia macam ni tau, berbeza tau. Loose powder, translucent powder sangat berbeza. Ha, okay, loose powder ni adalah... Loose powder ni adalah loose... adalah powder yang tebal. Ha, dia tebal. Loose powder ni powder yang tebal. Okay, ni kita guna glue dari... Okey. Ah, kalau kod translucent tu, yang tu memang translucent. Nanti dia boleh pakai dekat semua jenis kulit. Yang tu sangat halus. Dia berbeza kehalusan dia tu. Kalau loose powder, dia tak sama sebabnya loose powder dia tebal sebab dia ada color. So lagi kita letak banyak lagi dia tebal. Sebab tu yang ada cakap kalau pakai banyak powder, dia akan check, dia akan check, dia akan crack, dia akan checky kan. So maksud dia sebab loose powder lah. Kalau translucent dia takkan checky lah, letaklah banyak mana pun. Sebab bila kita buang, dia akan lekat yang hasil selepas kita letak tu saja.
So nak tahan lagi pakai loose powder lah. Tak, tak, tak. Memang Kak Insa pakai translucent je. Kalau Kak Insa nak tahan, dia terpakai translucent. So, translucent dia halui. Dan dia masuk semua ke seluruh kulit. Kalau loose powder ni, dia tebal. Beza dua benda tu je. Dan loose powder berat, translucent ringan. Kak Insa tak buat baking. Insa kalau baking pun mesti guna powder yang sama je. Okay, lepas tu, so now kita nak pakai blusher. Dah nak siap dah ni, ha, cepat lah pulak. Okay, so ni blusher. Blusher ni kami beli dengan Kak Mam. Ui, palette Gelas. Okay, so satu palette ni ada banyak kali. Macam tajam sikit ni. Belah ni. Kita tengok atas, kita ambil color school beauty. Okay. Yang ni Kak Nisa akan letak kat bawah mata dia. Okay, ni lens kot dia pakai kot ladies grey. Lens dari Nani Kiss juga kot ladies grey.
so ni dia punya brush. Brush main sekarang macam ni memang kat so best gila lah. Okay, so yang ni kita letak dulu dekat kawasan apa, lashes atas. Dekat kawasan bulu mata yang original. Dekat bahagian atas mata. Okay. Okay, lepas tu kita nak letak kat bawah mata dia. Mata. Okay, macam ni kan. Kalau kata nak kepekkan dia, nak bagi nampak seketul-seketul bulu mata, kita ambil je tweezer ni. Kita cantumkan dia. Kita letak buka bagian dalam. Lepas kita cantum tadi, kita letak mascara kat dalam mata dah. Okay, kita kepik lagi. So, biar dia kembang kat dalam. Nampak tak bulu mata dia? Adik! Adik, pergi kat bawah tu. Tengok apa kena kan? Kau kam aku dah ni. Weh. Aduh. Okay. So, kita nak letak sebelah lagi pula. Buat sengit. Okay, lepas tu kita ambil tweezer tadi. Mana pergi? Cantik bulu mata bawah. Ha, macam ni lah cara kalau nak buat apa, bulu mata bercantum. Macam kita buat pakai fake lashes tu. Ha, kan? Sebenarnya bukan fake lashes pun. Ha, kita buat dengan mascara je. Ni mascara kena banyak layer lah. Ha, dia tak boleh pakai satu. Okay. Bila banyak-banyak mascara, mascara Beloha ni, brush yang menepati cita rasa.
Kat belah sana dia rap, dia tak rapat. Bulu mata bawah tak payah pakai palsu, sudah nampak cantik lepas kepik. Ya. Tak pakai palsu pun. Dia, yang penting kita cantumkan macam tu je, kan? Okey, lepas dah siap pakai, kita letak balik eyeshadow tadi supaya dia dia tak comot kat bahagian bawah yang kita pakai mascara tu, okey? Nanti dia siap macam tu. Okay, siap. So now kita nak pakai macam shimmer sikit kat bahagian bawah mata dia. Sekejap, okay, saya pakai ni Me and My Shadow Topaz kat atas mata. Tapi kalau dia kurang melekat, dia tak boleh lawa dengan Laura Mercier lah. Antara banyak-banyak eyeshadow, antara banyak-banyak apa, shimmer, pigment, Laura Mercier je yang paling melekat. Okey, dah siap. Kita nak pakai lipstick. So, lipstick. Kita nak pakai lipstick. Dah? Ni buah yang suam. Lady buah yang suam. Nanti kita nak pakai lipstick Dubai mix dengan kalau mana dah ni kalau apa? Oh, ada Lycon. Okay, so ni kita pakai Sedewa Lip Matte Kod Manila. Sekejap. Saya nak lukis dulu dia punya bibir. Ya. Bibir! Okay, kita lukis dari coklat. Yang ni Me Matte in Korea. Hai Bella Pang, amboi.
Mana ada Bella, oi. Epo lagi lawa lah makeup. Bella tak buat live ke? Kami ni. Hai, nak pergi habis. Mana dia? Bella tak buat live ke, Bella? Thank you, Bel. Thank you. Oh, sekejap kami nak cukup bateri kamera. Mau, mau, mau. Dia lapar. Dia tak cukup. Tak cukup tenaga. Okay. So, kita nak pakai lipstick kot Manila. Okay, ni kot Manila na. Saya dewa. Lipstick saya dewa. Kot Manila. Okay, so ni kot Manila. Sini. Okay, kita besarkan sikit. Okay, lepas tu kita konsilkan dia. Pak comot-comot tu kita konsil. Boleh buat nikah ke look macam ni? Boleh. Nikah, sanding. Semua boleh. Sebab dia smoky eyes. Dia tak ada. Tak ada. Tak ada ni. Setiasa diguna. Tak ada rule lah. Apa makeup pun tak ada syarat. Apa nak makeup. Ini untuk apa. Ini untuk apa pun boleh. Semua boleh. Untuk event. Untuk. Untuk dah pergi kenal pun boleh lah pun. Senang cakap. Bagi kami mudah je benda ni. Ikut client request.
Sebab klien dia ambil kita, dia tahu dah. Dia nak make up look macam mana ni. Dia teringin look macam mana ni dengan kita. So, bila kita make up, apa yang dia nak, dia akan puas hati dan dia akan bercakap pasal kita. Dia cakap maksud ni, satu bercakap, wah, dia cakap make up dekat dia ni puas hatilah. Sebab dia make up, apa, macam... Dia make up, benda ni dia bercerita ke orang. Saya nak ambil spray. Pang lalu nak. Spray. Okay, kita spray Crescent setting spray. Yang ni dari Crescent at Bella Park. Okay. Thank you, Ampa. Okay, so kita spray. Okay. Tak lagi dia akan nampak glow. Macam tu. Lagi basah, dia akan pecah minyak. And then, tak lagi akan nampak lagi cantik. Okay. Bila dia pecah minyak, cepatlah makeup tu absorb. And then, senang... Untuk customer lah. Dia tak ada nampak gebu sangat. Tak ada nampak macam alamak muka aku. Alamak. Macam tu kan. So dah siap. Tunggu dia kering sat. Bagi dia kering sat. Lepas tu saya lagi clear. Letup. Kalau makeup smoky eyes. Memang Kak Nisa wajib letak glitter baru dia nampak letup. Kalau kata kita tak letak glitter. Dia macam tak naik je makeup tu. Dia macam kelam je. Macam kusam je. Bagi Kak Nisa lah. Kalau nak book makeup dari Kulim, sorry kak. Sorry apa? Sebab sebenarnya kat Nisa ni tak travel. Semua kena walk in main sini je. So kat Nisa memang tak boleh nak pergi travel. Tak dan. Kita nak bagi sama dengan sebelah sana. Sebelah sana dia macam naikkan sikit. Masa kita buka X sikit. So dia naik ke atas. Kalau tengok lebih kurang dah. Kan? Okay dia dah kering dah. Nampak? Sekejap je dia kering. Okay tengok. Just closing je. Let's do it. Nampak lah. Buat besar je lah lho. Buat malu kot. Aduh. Apa ringan lah. Kaki. Tengok semua. Tengok. Kari kenal lu. Gitu. Alah. Biasa je. Buat spontan. Oh my god. Alah gerak lah bala. Kerahnya aku bala. Ui, laju. Engong lah. Sesu. Okay, kita. Kita. Amboi. Ayolah. Cepatlah. Okay, cantik tengok bawah. Okay, muka je nak tunduk. Okay, tengok bawah. Muka je nak tunduk. Mata je tengok bawah. Lawak lah. Tu lah. Kalau nak tengok posing macam ni lah. Bah, kalau model-model, memang kami kena suruh buat macam ni je. Pengantin yang tak pernah posing pun, semua kena buat macam ni tau. So, tengok. Tengok kepala straight.
Okey, tengok bawah. Mata je tengok bawah. Ha, okey. Okey, tengok kiri. Tengok bawah ke kiri. Tengok bawah. Mata, mata tengok bawah. Mata tengok bawah. Okey, kiri, kanan. Okey, tengok atas, ke atas, ke kiri. Okey. Ke kanan. Okey, siap. Right, lepas tu tengok otak gambar. Gambar lah, gitu. Okay, so now nak tengok gambar dengan barang yang kami guna. Aduh, kat mana ni? Pengantin kami yang orang cakap apa, yang tiba-tiba kerah batu pun tiba-tiba boleh jadi posi macam tu tau. Ha, tapi kadang-kadang ada yang malu-malu sungguh, mereka tak boleh nak buat. Sungguhnya dunia modeling tu memang sangat-sangat teruk. Tudung okey dah ke macam tu? Okey kan? Clear dah now. Okey, so nak tengok gambar set. Firstly, tadi kita guna spray Alpine. Sekejap. Okey, ni spray Alpine. Alpine Snow White dari Nafura. Sebab nampak betul-betul berlampu. Okay, cantik. Kita ambil dekat sikit. Okay, muka sombong. Sombong. Sombong lagi. Buka sikit bibir. Mulut sikit. Okey, cantik, clear, cantik. Posing macam tu cantik. Okey, tengok bawah. Okey, cantik. Okey, so yang ni serum. Serum pula, toner dari Alpine Snow White Nafura. So, kami pakai toner ni untuk makeup ni. First, kita pakai toner. Lepas tu, kita pakai try dulu hitam. Berita dia nampak kuning pula. Sekejap lagi. Sekejap. Lepas tu kita pakai Alpine Snow White ni serum. Sebab kat dalam gambar memang auto cantik. Sekejap. Dia ni lampu. Okay. So, buka sikit bibir. Okay. Sombong. Okay, cantik. Okay. Alright, cantik. Okay, sekali lagi kat sini. Okay, tengok bawah. Tengok dekat barang. Okay, cantik. Cantik cun. Okay, clear. Ha, kamera M50. Ada M50, ada M10. Oh, pocong. Lepas tu, moisturizer. Aduh, tangan tak ada nak bengkok. Allah. Okay, so yang ni moisturizer. Okay. Okay. Okay, niat. Okay. Okay. Alright, cantik. Okay, 500. Okay, clear. Lepas tu kita pakai Alpine. Yang ni tahu dia. Yang ni skin protector. Skin protection. Yang ni dia ada SPF 50. Okay, so SPF 50 ni dia sangat melindungi kita punya skin. Gelap. Okay. Tak ada. Okay. So, gitu. Okay, tengok bawah.
Okey, lepas tu kita pakai foundation dari Shas. Shas Cosmetic. Macam mana nak pegang ni? Pegang je lah macam-macam tu pun tak apa. Sebab yang ni orang lain. Pegang je. Yang kita buka. Alright. Okay. Okay. Tak payah senyum. Okay, senyum. Tak payah sikit je. Okay. Okay, senyum. Okay, tengok senyum. Senyumkan sikit. Cantik sangat. Thank you, Mpa. Muka dia memang muka senang make up. Okay. Sat, macam tak masuk tangan. Okay. Okay, tengok bawah. Senyap dia dah. Okay, lepas tu, lepas kita pakai foundation ni, kita pakai concealer, contour apa semua. So, now kita pakai powder. Ni pegang mana lagi? Okay. Sebab dia dapat, kita bukan yang lagi. Okay, tengok bawah. Okay, tengok sini senyum. Okay. Lepas tu, lepas tu pakai powder. And then, kita pakai. Ni penting lah eyebrow. Plus powder tadi yang Nafura. Lumiereal powder. Lumiereal powder. Dia lebih kurang kepada translucent. Okay. Di sini. Ke depan. Tak boleh ke? Tangan tak boleh sengit macam tu. Konong. Macam-macam. Ha, tak boleh. Tangan tak boleh sengit macam tu. Okay. Okay, tapi satu lagi step. Hmm.
Okay, satu lagi brush. Alah, hai, brush tak ada brush. Cuma belagu. Okay. Kiss. Okay. Alright. Senyum. Okay. Nampak benda ni pula. Okay. Aduh, bila? Nampak lah kan.
Kak. Okay, kita dah siap makeup. So, now nak pakai mak dengan lipstick sebelah bawah, tak? Kok lipstick? So, satu pegang, satu pegang. Ui, sakit pinggang. Hello, thank you, Mba. Okay. Kena hujung. Ni lawa. Okey, cantik. Cantik, cantik. Dia dah nampak sangat. Okey. Set atas sikit. Okey. Okay, cantik. Kelias. Oh my god, banyak lagi. Sebab ini dua. Tak perlu lagi. Okay, jangan apa mundur. Okay. Kau sengit sini. Okay. Okay, mata ke bawah sikit. Okay, bawah lagi sikit. Okay, lagi sikit lagi. Okay, tengok atas. Ke sana, ke kanan, ke kiri. Okay, cantik. Okay. Okay, so, buka, jangan buka. Buka macam tak larat je. Tengok sini. Tengok straight, buka macam tak larat je. Ke bawah. Mata ke bawah. Tengok sini. Macam tak larat je. Tunduk sikit. Situ mata. Buka sikit. Okey, cetek. Tapi tak boleh rapat mulut. Dia jadi macam sebek. So, macam mana? Dia tak mahu senyum. Bukan tak mahu senyum. Dia jadi macam kau sebek. Kalau rapat. Okey, ni. Glue. Tengah tak ada seorang macam tu. Kalau sebelah ni belah ni. Sakitnya sendiri. Okey, jangan apa. Jangan apa mulut. Mulut jangan apa. Lagi. Haa, bukan dah tu. Ha? Pak, kaki pinggang. Ini dah buka ke tak payah? Jangan, jangan ni.
Biasa je. Okey, yang ni je pok. Tengok bawah sikit lagi. Mata ke bawah sikit lagi. Tengok sini. Mata ke bawah sikit lagi. Okay. Lepas tu. Ui, papui. Okay, kita dah siap dah apa. Thank you so much for watching. Nanti kalau free-free kami live lagi, okay. Thank you apa yang teman kami tadi. Okay, bye. Assalamualaikum.